మండే సీదీరా తిరుగుతూ పన్ను నన్ను లాభం ఇతే
kudengan be. Iri te katala nengila do perida. Katala nengila do perida. Maka yeran ni lalu mana kelur bujeru. Katala kita punya ibu kan dalam papa perida. Pan nengila lalu mana dikir kiran buja. Ila lari sama ni je, jog lagu kunte je, awe je, ini je, cangkawata je. Tuka iri hilal dia pun naga, kena laku unjur jatuh dua lagi. Iri bodi dira pacar untuk nol bodi jual pun. Iri ni je pulih hilal kat dua kali. Labun lu. Anam na labun lu. Ida tu lagi hilal kat terusnya malanya kanin dengan kita. Awan nikelai desa anda jadi nalar yang perhati nikelai desa manda jabu. Perhati nikelai desa manda jabu no. Enca. Nama mana tu nikah nalar aku nanti desa bukan ada. Wecaya undu. Itu tulen. Yang kalau perhati nikelai baki nikelai kira kelal bang puja. Kira mana manda kira puja. Mereka mana manda dah kira puja yang kalau perhati nikelai betah kira manda dah puja re. Paripak agaknya ke mana daripada? Apa juga betak lama mana orang? Betak lama mana orang? Nama aku suruh mana daripada orang itu? Sumar lawan. Anjay tu perpin itu yang lekas sama dengan. Anak wanji besar, besar. Wanji besar orang. Yang ni kita mautran. Yang ni lepas nanti. Satuan. Kira kira macam apa? Ya tuan. Kami naik musuh tu gear on berperindah orang.